Hai murid-murid, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Ustazah berharap agar semua berada dalam keadaan sehat dan sejahtera dan sentiasa bersemangat untuk meneruskan sesi pengajaran dan pembelajaran bersama Ustazah. Ustazah ingin menyampaikan serangkap pantun yang berbunyi Kerdipan bintang membawa cahaya, bulan sinar menerangi malam. Kesenian Islam aneka budaya terus mekar di seluruh alam. Sebelum kita memulakan sesi pengajaran dan pembelajaran kita pada hari ini, marilah kita sama-sama melihat gambar-gambar ini terlebih dahulu. Baiklah murid-murid, gambar-gambar yang kita lihat tadi adalah gambar kesenian Islam yang sering kita lihat dan mudah didapati pada masa kini. Terdapat banyak jenis kesenian Islam yang boleh kita lihat pada hari ini. Antaranya ialah seni bina, seni khot, seni ukir dan seni muzing. Pada hari ini, kita akan meneroka seni bina masjid di bawah bidang jawi pendidikan Islam tahun 6, unit kedua, iaitu indahnya kesenian Islam. Baiklah murid-murid, kita akan meneroka 4 jenis seni bina yang terdapat di dalam masjid, iaitu menara, kubah, mihrab dan dekorasi. Baiklah murid-murid, kita akan melihat seni bina masjid yang pertama, yaitu menara. Kita akan membaca petikan ini bersama-sama. Menara masjid mula dibina pada zaman para sahabat dan menjadi tempat muadzin melaungkan azan. Menara masjid dikenali sebagai ma'dhanah. Menara ini dibina untuk memastikan laungan azan dapat didengar dari jarak yang jauh dan menjadi mercu tanda sesebuah masjid. Terdapat beberapa reka bentuk umum menara, yaitu segi empat, silinder, dan kon mengikut situasi budaya sesebuah masyarakat. Seni bina masjid yang kedua ialah kubah. Kubah merupakan atap atau bumbung yang melengkung dan menyerupai separuh bulatan. Kubah di dalam masjid dapat memberikan kesan pantulan suara atau gema di dalamnya. Terdapat aneka reka bentuk kubah. Antaranya ialah bentuk separuh sfera, piring, bintang dan bulat seperti bawang, serta tirus di atas. Reka bentuk kubah seperti ini banyak terdapat di masjid di Malaysia. Selain itu, binaan kubah pula diperbuat daripada batu bata, konkrit, aloi, aluminium atau keluli dan disaluti dengan aluminium, tembaga atau polikarbonat. Seni bina masjid yang seterusnya ialah mihrab. Mihrab merupakan satu bahagian masjid yang menganjur ke arah kiblat. Kini, ia dibina dalam pelbagai saiz dan dihiasi dekorasi yang menarik. Seni bina masjid yang terakhir yang akan kita pelajari pada hari ini ialah dekorasi. Pelbagai elemen digunakan untuk menghiasi seni bina masjid. Antaranya ialah seni tulis, iaitu dengan menggunakan pelbagai kaedah tulisan khot, bentuk geometri seperti pentagon dan heksagon, corak motif tumbuh-tumbuhan seperti corak bunga-bungaan. Beberapa contoh corak bunga-bungaan ialah corak tikam seladang atau bunga mas, tanjung dan melur. Selain itu, hiasan arabis juga
digunakan untuk menghiasi bahagian tertentu seperti sudut lengkungan dan bahagian atas tiang dengan menggunakan pelbagai motif. Namun, terdapat juga corak lain yang menghiasi seni bina masjid, kesan pengaruh budaya sesuatu bangsa. Contohnya dapat dilihat di kebanyakan masjid di negeri Melaka yang menggunakan ukiran dan hiasan pelbagai budaya. Baiklah murid-murid, itu sahaja untuk sesi pengajaran dan pembelajaran pada hari ini. Kita bertemu lagi pada sesi pengajaran dan pembelajaran pada masa akan datang. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.